Okay guys, sekarang saya berada di Aeon Section 17 Shah Alam. Saya ke sini sebab ada dengan kerja dan satu misi sahaja iaitu untuk membeli churros. Dia tu dia buat review churros satu. Now terpaksa datang sini untuk review churros. So I bought 2 flavors. Satu yang the new the normal churros with cinnamon and chocolate. And the other one is the filled churros yang ada cream cheese. So now nak balik lah. Nanti I'll share the experience of makan churros from street churros. That Aeon Section 17. Bye.